Hai, anda bersama kami lagi di Amans. Hari ini, Honor telah membawakan peranti yang menjadi perbualan hangat dari peminat gadget di seluruh dunia dengan memperkenalkan Honor Vision, iaitu sebuah televisyen yang menggunakan sistem operasi yang baru sahaja diumumkan dinamakan sebagai Harmony OS. Honor Vision didatangkan bersama dua variasi iaitu Honor Vision dan Honor Vision Pro. Televisyen yang anda sedang lihat ini adalah versi Pro. Honor Vision Pro didatangkan bersama skrin sebesar 55 inci yang disekalikan bersama resolusi tinggi 4K. Ianya mempunyai bingkai logam kerana rekaannya yang cukup nipis setebal 6.9mm pada ketebalan yang paling nipis. Manakala sebahagian lain daripadanya diperbuat daripada plastik dan kelihatan seperti tiada wall mount yang boleh digunakan. Oleh kerana rekaannya yang nipis, Honor telah meletakkan speaker televisyen ini di bawah dan mempunyai 6 speaker berkuasa 10W yang mendapat sokongan Dolby Atmos serta mendapat kesan audio yang lebih imersif. Honor turut meletakkan kamera di bahagian atas televisyen untuk tujuan membuat panggilan jika perlu ataupun untuk menangkap gambar keluarga ataupun berkumpulan, tetapi resolusinya agak rendah dan hanya sesuai untuk membuat panggilan video sahaja. Selain daripada itu, bersama-sama dengan televisyen Honor Vision Pro, ia turut didatangkan bersama alat kawalan jauh yang juga berfungsi sebagai mikrofon untuk memberi arahan kepada pembantu maya terbina yang dinamakan sebagai Yoyo. Kuasakan televisyen ini adalah chipset yang mampu memainkan video 4K dinamakan sebagai Honghu 818 yang mempunyai 8 teras dan NPU terbina untuk kecerdasan buatan. Oleh kerana ini adalah sebuah televisyen, chip ini turut dilengkapi dengan teknologi MEMC, HDR, AMC dan banyak lagi bagi mencantikkan lagi sesebuah filem itu. Menjalankan sistem TV ini adalah Harmony OS 1.0. Kata Honor lagi, ini adalah salah satu peranti yang berada di bawah ekosistem Honor yang boleh mengawal pelbagai lagi peralatan IoT seperti kunci pintu rumah, CCTV, smart speaker dan banyak lagi. Walau bagaimanapun, peranti tersebut mestilah menjadi sebahagian daripada Honor Partner Program. UI yang diberikan juga agak ringkas, anda akan mempunyai beberapa aplikasi terbina seperti cermin yang akan mengaktifkan kamera, foto untuk melihat gambar, malah Huawei Gallery untuk anda membeli aplikasi, lagu, filem dan sebagainya. Buat masa ini, masih tiada aplikasi yang boleh anda memuat turun kepada televisyen kerana ia masih lagi baru dibangunkan. Honor Vision Pro versi China ini boleh menonton wayang, mendengar lagu, menangkap gambar selfie, video call dan panggilan suara secara sendiri. Kesemua ini boleh diaktifkan menggunakan pembantu maya Yoyo yang hanya boleh diarahkan menggunakan bahasa China. Untuk membuat perkara lain seperti melihat video di dalam YouTube, web browsing dan sebagainya, anda perlu gunakan peranti yang menjalankan EMUI 9.1 ke atas saja serta memuat turun aplikasi Honor Vision. Pada tetapan quick setting, tekan sahaja wireless projection, televisyen ini akan bertukar menjadi desktop mode. Kemudian anda boleh mengawalnya menggunakan telefon pintar yang akan berfungsi sebagai tikus dan papan kekunci. Perlu diingatkan, Honor Vision Pro TV ini walaupun telah disambungkan pada telefon pintar, ia tidak akan memaparkan sebarang notifikasi ataupun panggilan kerana TV ini akan mempunyai nombor telefonnya yang tersendiri dan haruslah disambungkan pada Wi-Fi sahaja. Di China, Honor Vision Pro dijual pada harga 4,799 Chinese Yuan yang berada dalam lingkungan RM2,900. Jadi itu sahaja dahulu pandangan pertama kami terhadap Honor Vision Pro. Buat masa ini, ia belum lagi dipasarkan di luar China. Apa kata anda dengan televisyen pintar Honor? Adakah anda berminat? Sila tinggalkan komen di bawah. Seperti biasa, kita berjumpa lagi di video seterusnya.